Terima kasih. Dah dia, lama tak kenal sebelum mulai puasa. Kita kenal dia. Masa tu sakit tu teringat tau. Bapa hilang sadar set kegapo ni. Sakit lagi. Cuma kewe maju. Ju. Oi. Ini lagi ngerayu cewek ini calon isteri. Tolong maju. Ya kan siapa tahu kita punya jodoh nanti. Cuma berapa kalau maju jangan tanya dah. Tiga kepala dah maju ni. Maju umur apa? Saya tua dah. Sekian nak sebuah nanti adik pada hati saya pula ke maju. Tuh. Maju 30 dah. Ingat baru 20. Kompleks buta nampak maju. Dah buat tak maju ni? Takpelah, menurut saya... You baca komen dah. Mata dulu. Menurut maju lebih baik gawe dengan orang lebih tua sebab dia lebih banyak pengalaman, pengertian, semua ada dekat orang yang dah dewasa. Iya. Mau boleh ajar ke gapo kalau orang itu, kalau masih sama-sama muka situ, gaduh, balu-balu terus, weh. Senyummu itu buat mengalihkan perasaanku, sayang. Ju, baca komen itu mau kok. Mana? Ju, panggil muka jamu orang Kelantan sebab ramai orang Kelantan suka muni. Suka lah. Ada pedas sayang setuju aku nak cewek dengan dia. Komen. Setuju tak? Majik cewek dengan adik pati adik. Tolong majik. Komen. Komen, like dan komen. Kalau setuju, okey. Kalau tak dislike. Gambar-gambar kok marah-marah tu kan. Ada yang setuju tak ambo gawe dengan Nurul ni? Ala dia pula yang like marah. Pening palu maju ni. Mikir salah ni. Tak setuju. Tak setuju kata. Setuju lah satu setuju ni. Lucu lagi ni ha. Juga masuk minta lalu, nak minang lalu, tak setuju. Tak setuju tu ke apa? Tak setuju ke macam mana? Ada orang yang bahawa, ramai orang yang sana. Setuju. Setuju lah, banyak orang setuju . Selamat malam tu, kawan setuju. Terima kasih orang setuju tu . Kalau dia setuju, berarti peminat macam setia ni. 100% setuju tu. Dah jodoh. Terus setuju pagi lah maju. Minang lalu ni ada tak pitih maju ni. Ada tak pitih maju ni. Warna gapo. Nak beli lalu ni. Ada pitih. Cepat. Cincin warna gapo. Banyak orang setuju tu. Maju sama yang muda. Banyak orang setuju tu. Tak lama emoji. Okey. Dia masuk minta lah setuju tu. Saya ada mak ke sebelah tu? Umi saya tak ada baru je. Gitu ke Umi tak ada? Boleh. Tak ada dah. Innalillah. Boleh berapa? Baru je boleh milih. Allah. Okey, siapa jangan bahas. Ayah ada lagi? Ada lagi. Okey, kita salih sama ayah deh. So, ada orang long pun nak minum. Saya sanggup dah. So, adik-adik demo dua deh. Dua deh? Adik mana dua, tiga? Tiga, tak apa. Nanti kalau kita nikah ya. Kita bawa lah maju tanggungjawab lah. Nak sekolah ke gapo. Nak tiga, molek-molek maju cari kisi. Suhu ni. Tapi Tolong maju. Tak. Kita tunda dulu punya anak deh. Biar kita apa selesaikan tu adik-adik tu dulu deh. Tak apa sanggup maju. Cari pisi. Macam komen tu je. Jalan ni mengalukan. Ini saja ni. Saja mengalihkan kata-kata ni. Kita nak fokus dulu nak ngecek ni.
Hai maju, si demo nak minta gana. Orang demo jual ramai. Nanya kalau nak ni. Oh, paling besar tu umur berapa? Mana? Ada-ada semalik maju tengok tu. Tu semalik tu anak pupu ke adik saya. Oh, ingat sama adik. Lepas tu umur berapa adik-adik awak tiga tu? Cik Atta tiga, dah jalan ni, dah jadi tiga. Oh, dah besar. Tak apa, macam ni je. Kalau nak, kalau maulah, sanggup dah hamba. Tengok ke, maju kijau kuat, kijau maju. Ju, baju kau memang guru kok gitu. Tu. Biar marah, jadi hati maju senang tengok senyum demo eh. Malen ni tak boleh tidur dah maju ni. Duduk macam ni termenung terus. Maju komi tu mahu kau okay, maju. Jangan boleh ju. Jangan ni. Ju, masa awin 10 kit. Tanggup saya 10 kit tak kisah. Janji boleh nikah dengan dia weh. Tak peduli maju. Boleh maju. Tu. Kau tengok ni 87-86 view ni. Jangan tengok sangat gaya rambut dia. Nanti demo tak boleh tidur pula weh. Jangan nak buah juga. Suriati mas ha.